berada di dalam teras industrial technology. Dan juga untuk energy dan environment, these are the RIG dan juga RGs yang telah kita mapkan berada di dalam teras energy dan juga environment. Ya. Dan ini pula adalah untuk health and wellness dan juga logistic and transportation. So ada satu saja RIG yang dimapkan, RG yang dimapkan kepada logistik transportation. So yang lain tu adalah health and wellness. Now, bila ini summary lagi sekali ya, yang telah dinyatakan tadi, EK tier 4 dan 5 based on research nexus. Untuk IT ada 29, untuk health wellness ada 3, energy ada 17 ya. Transportation 1 dan juga computer teknologi tadi tu ada 10 ya, cyber teknologi tu ada 10. Okay, now ini adalah MIH IRL. So hari ini kita tidak jemput pun MIH, so hanya untuk permakluman. Ini adalah senarai MIH yang ada di bawah College of Engineering. Kita ada sebanyak 8 ya, ada 8 unit. Now, semasa kita buat perancangan strategi hari itu, kita ada buat sedikit SWOT analysis. Adalah grup saya yang di bawah Dr. Malik cuba membantu melihat bagaimanakah kita dapat membantu RIG dan RG ini untuk ke arah COE dan juga pada high COE. Kita lihat kepada strength, kita dah establish RIG, kita ada juga a few top researchers, kita lihat daripada pencapaian mereka. Kita ada academic staff yang agak kukuh dari segi pencapaiannya ya. Dari segi weaknesses, direction itu tidak jelas, space untuk kita letakkan kita tertubuhnya COE, di manakah kita nak letakkan sediakan space untuk itu ya. Dan juga weaknesses kita tidak berjaya nak visiblekan kita punya group of RG dan juga RIG. Dan dari segi sinergi ya, kita kurang sinergi di antara RG dan RG among pengajar, sebab sekarang ni kita dah jadi satu college, so kita perlu ada sinergi. Dulu kita memanglah buat PKM begitu kan, tapi now bila jadi college kita perlu ada lebih sinergi di antara satu sama lain. Dan bagaimana kita nak wujudkan that sinergi. Dan opportunities, grant di luar adalah banyak. Di college juga kita adakan grant dalaman, tapi bergantung kepada tabung amanah pengajian masing-masing. Sebelum ini kita telah pun wujudkan grant dalaman untuk PKK, sebab sebelum kita menjadi college, kita ada tabung amanah masing-masing. So ada vote yang conference vote itu, hasil daripada conference vote itu saya telah minta kebenaran untuk dijadikan grant dalaman. So the next, kita PKA pun ada, kita ada 200,000. Kalau PKK hari itu pun ada around 220,000. So kita boleh ada dalam 11 grant untuk engineering. Kita perlukan untuk Myra, kita perlukan 20,000 macam tu. So the next one will be PKM. Ya, PKM kita akan keluarkan email dalam minggu depan rasanya. Ataupun hari ini ada 60,000, maksudnya ada hanya 3 slot sajalah, so kita akan war-warkan. So that's why kita galakkan lebih banyak mana-mana group yang nak buat conferences, dan college ada menyediakan vote atau tabung untuk conferences. So hopefully duit itu juga nanti akan dijadikan grant dalaman untuk membantu pensyarah untuk sustain while waiting for FRJS yang besar atau grant-grant lain yang besar. So kalau boleh kita takkan putus grant, so that kita akan ada sentiasa publication. So inilah salah satu caranya yang kita akan wujudkan grant dalaman selain daripada grant dalaman universiti ya. Threat tu biasalah ya, financial unsustainability, unclear direction, kita ada high performance mutu daya. Okay, now bila kita lihat
saya harap boleh nampak ya, bila kita lihat keseluruhan RG dan RIG yang kita ada, di sinilah saya mohon kita sediakan template kepada semua RG dan RG untuk melihat sama ada grup mereka yang sekarang ini ada tak dalam wujudnya high COE. Kalau dah ada area yang sama, kepakaran yang sama ataupun niche area yang sama dengan high COE yang sedia ada, definitely kita tak boleh ke arah tersebut. Contohnya kalaulah kita, saya nak buat tropical wood and fiber. So saya dah tak boleh nak buat center of excellence on wood. Sebab sudah ada wujudnya Introp, which is doing research on tropical wood and fiber. Dan saya sendiri buat engineering, studies on timber engineering on tropical wood. So the word tropical wood is already there. So sebab dia ambil niche area tu tropical wood. So saya dah tak boleh nak wujud. Sebab tu saya tak buat pun RIG saya yang berbentuk tropical timber per se. So saya dah tak boleh dah. So saya nak kena create something else yang saya boleh plan so that saya boleh dapat high COE. Sebab ini adalah senarai high COE yang ada, that are the niche area yang mereka telah identify. So that's why hari saya disediakan template pada grup masing-masing untuk melihat sama ada area of research yang mereka lakukan atau niche mereka itu ada tak matching dengan yang ada ini. Jika ada, what is your next step if the group wants to go for COE dan juga high COE? Kalau tak boleh, what can we do? Itu ya, kena ubah. So dia tidak ada dalam rangkuman ini. Dan kena juga buat sedikit survey dekat luar di mana ada tak wujudnya center-center yang belum dapat high COE tetapi telah wujud juga center tersebut. Berapa lama center tu telah pun diwujudkan, sebab untuk menjadi high COE mereka akan lihat record 5 years. Jika kita start COE kita pada Januari tahun 2022, so hopefully the next 5 years, which is January 2027, kita dah boleh apply for high COE. So that's why ini amat penting, strategi ini amat penting. Kalau tidak, kita hanya akan bergerak sebagai small group of research interest group. Itu yang kita tidak mahu, sebab saya nampak banyak kepakaran-kepakaran kita ini yang out of the scope, yang dalam high COE. Sebagaimana kita nak ketengahkan. Contohnya autonomous car. Berapa kali dah menteri-menteri sebelum ini nak buat kereta terbang lah, ada a few ada menteri sebelum ini pun ada menyatakan tentang autonomous juga kan, autonomous vehicle apa semua. Itu. Dan adakah di Malaysia ini ada tak center on autonomous car? Tak ada kan, kalau tak ada. That is a time yang kita nak kena usahakan. Once we register our COE first, then the chances for us to get the high COE will be much better compared to orang lain. Jika mereka pun nak wujudkan Center of Excellence on Autonomous Car maybe 2 years later than us, then the chances for them to get high COE will be 2 years later than us. Di situ, dan kita kena strategi dari sekarang. Kita kena strategize dari sekarang. So kalau kita lambat, dan susahlah. Sebab tu hari ini kita minta RG yang telah pun memenuhi KPI for the last 3 years, ya. Kita nampak dah. So dia kalau ikutkan RMC, kalau cukup after 3 years or 4 years tu dah boleh mohon untuk dapat COE status. So nak kena tengok yang itu, ya. Dan dalam strategi yang kami buat hari itu, di bawah grup Aktiviti Kecemerlangan Global Program, untuk bahagian unit saya, kita cuba assist EK in the research collaboration internally and externally. Yang ini bermaksud
kita akan cuba dapatkan international funding, matching funding, ya, kalau diperlukan area mana, sebab saya sebagai dekan pun hari itu saya telah bantu 3 grup untuk dapatkan international partner, tapi kena beritahu saya lah ya, dapatkan international partner, saya buatkan mesyuarat dan dapat juga matching fund. Sebab kalau dengan international partner, grant tersebut tak bawa masuk Malaysia, tapi kita akan dapat grant matching daripada RMC. Now RMC pun dah keluarkan, dah wawarkan juga the grant untuk strategic research partnership dan juga yang lain-lain tu akan bermula pada Jun. So this is time untuk kita usahakan untuk dapatkan funding tersebut, collaborators, so that once mereka akan mula proses pada bulan Jun. So this is a time untuk kita usahakan untuk dapatkan. Sebab kena kontak luar negara apa semua ataupun industri dan sebagainya, ya. Now, to increase IKES visibility through synergy program. Yang inilah ya yang kita nak usahakan, yang mana contohnya hari itu untuk PKK kita ada grant synergy. Walaupun mereka ada funding, tapi saya yang corakkan grant dalaman tersebut. Ada grant UIC, ya, University Industry Collaboration Fund, and then ada SRP Strategic Research Partnership, dan juga ada strategi grant. So yang itu yang mana kita tetapkan di dalam permohonan itu, PKK perlu ada ahli daripada pengajian yang lain supaya wujudnya sinergi, ya. Kita dapatkan kepakaran yang berbeza untuk membantu meningkatkan lagi lah, ya, research mereka. And then to set direction for route to COE dan high COE. Ini adalah the first step yang mana kita adakan bengkel pada hari ini untuk kita lihat kali pertama apakah perancangan strategi ataupun perancangan-perancangan yang akan diadakan oleh setiap RG, ya. Hari ini kita tengok RG, lepas tu nanti kita akan buat yang lain sebab tak boleh buat semua dalam satu masa. Dan kita cuba promote at least 2 IKES, 2 COE, dan MIH juga kita akan cuba promotekan mereka untuk ke COE, ya, sebab MIH lebih kepada collaboration with industry on certain research saja, sedangkan kepakaran pensyarah tersebut beyond that, ya. So dia boleh buat benda lain juga. So industry can be part, MIH can be part of COE. So MIH can not necessarily just stand alone, it can also be part of the COE, sebab itu hanyalah one way of collaboration with industry, but in the form of industrial research lab, kan. So itu, dia tak, jangan mengatakan yang MIH tu dia tak boleh ubah, dia mesti macam tu saja, tak boleh. Okay. Dan kita pun harapkan ada satu IK daripada College of Engineering ini dalam tempoh 2030 akan mendapat high COE status. So that one kita kena plan properly lah. So definitely kita juga akan increase number of MIH. So cuma yang RIG dan RG ni kita tak naklah increasekan lagi, tapi lebih kepada kita hendak perkuatkan, perkukuhkan, dan kita nak strategize so that ada sinergi antara each research group ini, so that mereka mampu untuk berada, untuk menjadi COE yang di luar daripada group dia punya niche area tu, di luar daripada group high COE yang sedia ada di dalam negara. Itulah perancangan unit saya kepada RIG dan RG di bawah College of Engineering. Dan saya faham kita agak besar dan saya pun tidak kenal, masih walaupun dah setahun dah kita dah pun sambut anniversary, saya masih lagi belum kenal lebih rapat dengan semua orang di dalam College of Engineering ini. Ya,
belum sempat untuk, sebab kita pun masih dalam keadaan yang berjaga-jaga ini, kita tak boleh buat bengkel besar-besaran untuk kita lebih rapat. Selalunya kalau saya bercadang hari tu nak buat team building, at the same time kita buat bengkel untuk penulisan, ya, bengkel penulisan ke, bengkel grant ke, bengkel strategi ke dengan RG dan RIG ni. Dan nanti saya akan nyatakan juga kita kena plan for this dalam lepas raya ke, kita ada bajet, ya, college ada bajet untuk latihan, dan saya kena rancang what kind of activities yang saya nak kena buat, sebab kita tahu duit kita kalau tak bergerak by June, mereka UiTM akan ambil semula macam tahun lepas dia ambil 80%. 40% dia ambil 40% out. So daripada grant duit latihan, which is duit untuk conference dan latihan, last year kita ada dalam 200 plus, akhirnya hanya ada, lepas ditolak kita hanya tinggal 180,000 sahaja. So that's why saya nak kena plan, that's why saya buat bengkel hari ini. Hari tu nak buat tertangguh, so saya buat hari ini, so that kita boleh plan what are the activities. Lepas masing-masing bentang barulah saya nampak, dan kita akan buat activities, dan saya akan mohon buat kertas kerja untuk saya mohon kelulusan. Kita ada bajet tertentu kan di situ. So inilah platformnya untuk saya melihat apakah perkara yang diperlukan oleh RG dan RIG, serta strategi-strategi yang mereka akan laksanakan bagi membawa mereka lebih ke hadapan, ya. So itu saja daripada saya. So saya will stop sharing. Okay, so itu saja daripada saya, ya. Ada apa-apa soalan sebelum saya minta Dr. Malik bawakan kita punya the next program. Jelas ke? InsyaAllah jelas, Prof. Okey, terima kasih. Okey, Dr. Malik. Nak mulakan siapa dulu? Alright, kita akan mulakan dengan grup yang satu lagi yang dah hantar dia punya slide. Saya akan panggil lah grup-grup ni untuk buat presentation berkenaan dengan strategik RIG ataupun RG. So first saya minta grup daripada Impress, Dr. Associate Professor Dr. Aziz. Saya ada dalam ni. Boleh ke Dr. Aziz? Okey, boleh Dr. Malik. Boleh So Dr. Aziz akan present. Share melalui komputer Dr. Alright. Okey, boleh. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi pada Profesor Dr. Zakiah, Dekan Penyelidikan Kolej Kejuruteraan UiTM Shah Alam, dan juga rakan-rakan seperjuangan sekalian. Okay. Nama saya Azil Bahari bin Alias, and saya currently the head of Impress Tier 4 daripada PKK. So saya akan present di slide. Okay, boleh nampak ke? Boleh. Boleh. Okay. Alright, okay. The name of the rig is basically Industrial Process Reliability and Sustainability. We call it Impress. And as I told before, it is EK4. Okay. Kami dah jadi EK4 almost 4 to 5 years. Okay, so hopefully by this year or next year we can promote to EK3 lah. Okay, that's di perancangan awal yang kita ada, alright, bersama tim. Okay, tim untuk 2021
Okay, kita ada saya sebagai head dan dibantu oleh Profesor Dr. Kuhamid and Professor Dr. Kuhamid currently is basically professor dia dah kembali ke UiTM, alright, for certain time. So kita perlukan nasihat dia lah untuk kita gerakkan satu pillars daripada IMPRESS, iaitu environment. Dan Profesor Dr. Kuhamid also will be assisted by Associate Prof Dr. Jufri bin Idris dalam pillars environmental engineering. Okay, Dr. Jufri ni adalah dari pensyarah daripada UiTM Sarawak, okay, PKK juga. And kita ada satu lagi pillars, process safety and risk reliability. Kita led by Associate Prof IR Dr. Zulkifli bin Abdul Rashid. Okay, dia akan hold satu wing ataupun pillars IMPRESS. Dan at the same time, we also have Dr. Najmuddin bin Yaakob, one of the head of the pillars on corrosion engineering. Dr. Najmuddin also is head of the MIH, one of the MIH group daripada Fakulti Kejuruteraan. We call it INCOR. So next kita ada juga Profesor Dr. Ayub Maksum. Okay, dia adalah head satu pillars, we call it process system engineering. Okay, so we have currently 4 pillars that drive IMPRESS sebelum ni lah until today. So the synopsis of the RIG, okay, Industrial Process Sustainability. Kita ada dua, Industrial Process Sustainability, which is Environmental Engineering and also Process System Engineering, wing bernaung di bawah Industrial Process Sustainability. Dan juga kita ada juga Industrial Process Reliability, iaitu Process Safety and Risk Reliability Engineering dan juga Corrosion Engineering. So kita ada 4 pillars ataupun wings yang support Industrial IMPRESS. So the expertise mainly towards industrial problem. Okay, kita punya fokus adalah industrial process. So the expertise is more towards waste to wealth, pollution control, energy absorption, facility siting, quantity risk analysis, inherent safety, oil and gas pipeline corrosion, top of line corrosion, corrosion inhibitor, process design and operations and optimization, and last but not least, process system engineering. Okay, the applications or niche area is industrial process, and this is more towards oil and gas, industrial environment and environmental, waste treatment, safety for major hazard installation, and also hazardous area classifications. Alright, okay. Untuk dimapkan dengan national priority areas untuk IMPRESS, kita ada environment and climate change, SDG 9 iaitu industry, innovation and infrastructure, 1010 STIE framework adalah on smart technology and system, next generation engineering and manufacturing, and on KEGA adalah KEGA 3, fourth industrial revolution for IR. Right. So the next slide is, adakah niche ini bersama dengan HSE di Malaysia? Jawapan dia tidak. Okay, kita more towards industrial process, dan bila kita tengok balik ke semua niche area, HSE tak ada pun yang on industrial process, particularly on the safety and also on the structure. Alright. Ini untuk menjawab, tadi pun saya dah terangkan bagaimana IMPRESS dimapkan dengan bidang keutamaan negara. Okay. Alright, saya lajukan benda ni. Alright, this is the pencapaian IKSTAR untuk 3 tahun. Okay. Alhamdulillah, starting IMPRESS starts at 2017. So starting 2017 until 2020, we are maintaining our 5-star marks. Okay, 2018 115, 2019 148, jatuh sikit 2020 due to pandemic. Kita susah nak dapatkan projek daripada industri pada waktu tersebut, dan kebanyakan projek-projek kita terpaksa ditangguhkan pada masa tersebut lah. Alright, so this is expected, but alhamdulillah
we are still maintaining the 5-star. Okay, the reason why we need to maintain the 5-star because based on the plan kita yang lepas, in order for us to naik taraf kepada tier 3, we have to maintain 5-star for 4 to 5 years. So alhamdulillah so far kita berjaya lah maintainkan 5-star. So kita harapkan by this year or next year we will be promoted lah into to tier 3. Just a little bit on the geran penyelidikan. Alright. So bilangan PI, okay, bilangan geran personal investigator. Kita ada starting to 2020 kita ada 1 dan 2021 kita dah shoot to 9, and then 2022 we start with 1 which is industrial grant from Dr. Najmuddin Petronas. The cost is almost 1,937,000. Alright, and in 2021 we have 9 grants, and both national and industrial shoot to about 1 million each. And 2020 1 grant which is industrial grant in 2020. 2019 kita, this is PI, kita ambil kira tahun dia dapat, walaupun grant tersebut 2-3 tahun, tapi kita hanya kira pada masa tahun tu diperolehi. Alright, untuk bilangan General Index 2019 58, 2020 33, 2021 19, 2022 kita belum ada sasaran yang jelas. Hopefully we will be lebih kurang macam 2021 juga ataupun 2020. Untuk lain-lain jurnal pun kita nampak ada increment, and this is lain-lain jurnal ni adalah kenapa kita shoot daripada 18 to 28. Is it because kita ada projek penyelidikan, projek perundingan dengan industri, di mana dalam projek perundingan tersebut kita telah menghantar technical report, dan technical report tu kita daftarkan dengan Prisma pada masa tersebut, dan dari situ kita dapatlah bilangan lain-lain jurnal yang kita ni, dan insya-Allah 2022 dengan kalau tak ada arah bintang kita akan double up the what they call the numbers. Alright. Yang lain kita ada book chapter 1. Alright. In terms of bilangan penyeliaan, we are maintaining to 20 to 30 students per year. Alright, 2019 34, 2020 26, 2021 23, and 2022 currently we have 25. Okay. So this is because the name industrial process, kita tak boleh lari daripada jaringan industri. Okay, untuk itu kita memang target bila kita dah naik IK4 pada masa tersebut untuk menggandakan jaringan industri untuk kita dapatkan sebagai contoh contract research, professional services atau pelatihan bersama industri. So in 5 years from 2017 to 2022 untuk perundingan in terms of latihan training kita ada 8, and that shoot up the cost to around 509,000. Okay, and professional services is alhamdulillah because we are the niche area is on industrial process, so we have currently we secure a lot of professional services from industry. Alright, 5 years almost 80 bilangan professional services perundingan, and the cost is around 3.7 million, and contract research also we have 9. Okay, and that contract is 9 almost shoot up to almost 3 million. And kita ada juga MOA, sebab bila kita bersama-sama dengan industri, we need to come up with MOA also, so in a way to kill 2 birds with 1 stone. So dalam MOA ni kita dalam 5 tahun ni kita dapat 18 MOA dengan industri, walaupun small portion, ada yang big ada yang small, but the total is around 18. Okay. So this is the ringkasan. I will not go through into deep. Just I want to show to you what some of the jaringan industri yang impress ada.
Okay, kita ada syarikat iSharp, Flexitech, Beneto, Ben Meyer, Sumi Sarjana, Tomoe Malaysia, Malaysia Ino, Sun Everywhere, Infineon Technologies, Kong Long Huat Chemicals, KLH, Fatty Chemicals, Silterra, Everex, and currently we have a bunch of top quality gloves, top glove. Kita ada banyak kilang yang kita cover. Setiap satu kilang, satu perundingan. So kita almost shoot about 14 top glove factories. And Torre Plastic, JAS also, Sarawak Energy, Solution Engineering, One Gas Master, NIOSH, Petronas, Jauha, TNBR. Okay, ini for the past 5 years. Alright, EPN Holding, kita ada juga buat some consultations on the GA Consortium, Satoyama, Dotoku, ini semua daripada Sarawak. Okay, and now almost 46 lah kita, insyaAllah by this year we will reach more than 50 lah. That's our target. So the strategy to achieve KPI in 2022. So currently, as I mentioned to you before, we are hoping that we can get this so-called EK3, okay, by this year or next year. Okay, in order to do that, we feel that kita perlu bergabung. Okay, Impress perlu bergabung, memandangkan College Kejuruteraan juga bergabung. So kalau kita nak naik ke EK3 tanpa penggabungan dengan beberapa engineering, EK engineering ataupun daripada social science, kita tak akan boleh naik ke EK3 sebab Impress ni solely daripada PKK. So pada saya untuk dia lebih lebih diterima oleh UiTM, kita perlu bergabung. So pihak kami Impress telah pun berjumpa dengan pihak Renew dan offer untuk pergabungan, okay, dengan beberapa EK4 dan EK5 daripada IT, Industrial Technology dan juga yang mana yang berkaitan dengan niche area kami. So kita dalam proses perbincangan dan almost sudah ada 3 perbincangan dengan official perbincangan, dan kita juga ada pihak Renew ada juga memilih beberapa EK yang sesuai untuk di bersama-sama dengan Impress untuk dinaikkan ke EK3. The lovely part of this new EK yang kita EK3 ni adalah Impress akan jadi one of the pillars, dan kita akan tambah beberapa pillars mengikut pergabungan EK4 ataupun EK5 yang bersetuju, dan kita akan namakan satu grup yang baru yang menjawab ke arah niche area industrial process, safety ataupun structure. Memang the planning to have this so-called niche area yang menjawab ke arah permasalahan industri. Okay, so kita dalam proses untuk naikkan ke EK3. Alright, sebab untuk naikkan EK3 kita perlukan melepasi markah 65 kalau tak salah saya. So currently kita memang tak sampai 65 lagi, dalam almost 60. So that's why kita sedang dalam proses untuk mengenal pasti grup-grup mana yang boleh bersetuju untuk bersama-sama dengan kita, dan kita akan ambil top 5 ataupun top 7 researchers untuk berada dalam main member grup baru tersebut. Okay, termasuklah Impress, dan harap-harap dengan cara begitu kita dah re-engineer the group so that kita akan dapat melepasi markah yang ditetapkan oleh pihak UiTM untuk kita naikkan EK3 pada tahun ni ataupun tahun depan. So currently masih lagi dalam perbincangan, okay, dan insyaAllah by this year ataupun early next year kita akan dapat jawapan lah sama ada kita Impress ni layak untuk dinaikkan ke EK3. Untuk Impress pula, sebab dia dah 5 tahun tertubuhnya Impress di EK4, ini bermakna kita akan guna tiket Impress ni untuk naikkan EK3 dengan cara pergabungan dengan EK4, EK5.
Tapi Impress bukan akan jadi satu group Impress di atas, tapi kita akan jadikan dari satu pillars, one of the pillars of the new group that we are planning to have. And kita akan campur lagi dengan beberapa group daripada engineering dan juga daripada social science. Itu yang sedang kita buat sekarang. Untuk yang lain-lain strategi, small strategi Impress, bergerak seperti biasa. Penudingan kita double up untuk tahun ni. Alright, kita double up. Training juga kita dah mula tengok, sebab training we can get a lot of more money kalau kita buat training dengan industri. So kita ke arah tersebut, pendaftaran sebagai HRDF untuk banyakkan lagi facilitator ataupun penceramah yang berkelayakan untuk kita banyakkan lagi projek bersama industri. So far nampak macam membuahkan hasil untuk tahun ni. So kita tunggu dan lihat untuk perundingan. Untuk grant dia bersekali, okay, sebab kita target to get more grant industry juga. Memandangkan sekarang dah nampak banyak grant baru yang di offer, dan kita juga perlu untuk menjurus ke arah grant national juga. Walaupun grant industry kita dah, alhamdulillah by this year kita dah secure one grant industry, so we need more national grant for this year. In terms of publications, yang tu benda yang kita boleh improve lagi, alright, sebab dia menyumbang banyak markah juga untuk Impress. So untuk tujuan itu, selepas kita dah clear in terms of EK ni, naik taraf, dan kita akan mula fokus towards postgraduate dan juga publications. Okay, tapi yang main thing adalah untuk naik taraf ke EK3 pada tahun ni. Itu yang strategi for 2022. I think that is all. Okay, thank you very much. So back to Dr. Malik. Okay, terima kasih banyak-banyak Dr. Azil di atas pembentangan mengenai EK Impress. Ada komen di sana, Prof? Ataupun teruskan saja dengan pembentangan seterusnya? Saya off mic tadi. Okey, saya pun dah hadir masa pembentangan Dr. Azil dengan Renew dengan Dr. Aida. Dr. Aida pun telah komen a few things, cuma adakah untuk menguatkan lagi kertas kerja ke arah kepada COE itu, adakah perlu different seating lagi atau macam mana tu? Okey, untuk menjawab soalan Prof. Zakia, kita dah buat survey, pihak Renew telah buat survey kepada kumpulan-kumpulan yang sudi untuk bersama-sama dengan Impress untuk naikkan EK3. So far kita dah ada empat kumpulan yang menyatakan persetujuan. Untuk the next step is for me to pilih players atau members daripada setiap kumpulan yang mana yang dapat menyumbangkan markah yang lebih tinggi, dan untuk kita simulatekan dalam high instrument COE tersebutlah. Okay, untuk kita tengok sama ada by having the new players tu akan naikkan markah kita untuk capai 65 markah untuk kita dapat naik ke EK3. Sekarang dalam proses untuk simulate members lah. Okey, kalau tanpa mereka markah tu tak cukup ya? Kalau tanpa mereka, tanpa mereka sekarang ni markah Impress dalam 50 lebih, dekat-dekat 60, tetapi tanpa data daripada Profesor Kuhalim. Sebab bila kita cek balik data Profesor Kuhalim untuk tahun ni, dalam kita ambil daripada UiTM Expert, dia dah reset ke kosong balik. So kita kena mohon bantuan daripada graduate IPSIS, kita minta bantuan daripada untuk kita dapatkan balik data sebenar dia. Alright, so that kita boleh masuk. Tapi markah tanpa data dari Profesor Dr. Kualim almost 60. So kita perlu
kalau kita masukkan markah prosecutor, harap-harap kita akan dapat markah yang lebih pada 60, dan pada masa sama kita akan cari juga players yang setuju untuk berada dengan kita, untuk kita simulate balik. Mungkin tak semua ahli Impress yang markah dia yang tinggi, mungkin kita akan letakkan dia jadi associate member dan kita ambil yang baru untuk ganti. So kita dalam proses simulation, tapi currently almost 60 marks without Profesor Dr. Kuhalim punya markah. Tapi nanti Dr. Kuhalim dia tidak jadi permanent kan sebab dia hanya kontrak. Ya, betul. Okey, tapi dia Tapi data-data yang daripada 2017, 2018, 2019, yang tu kita sangat perlulah. Okey. Yang tu yang kita sedang usahakan. Alright, good. Teruskanlah. Kalau perlukan bajet untuk buat bengkel penulisan ke apa ke, sebab nanti ni saya akan tengok juga kalau ada a few lagi yang dalam keadaan yang sama yang boleh dibawa ke arah COE, bolehlah kita wujudkan satu bengkel di luar untuk memunikan kertas kerja ke, boleh je. Sangat dialukan Prof. Memang kami sangat alukan bantuan daripada pihak college lah, terutama Prof Zakiah. InsyaAllah kita akan plan properly. Okay, good. Okay, terima kasih. Thank you. Okey, terima kasih Dr. Hazil. Seterusnya pembentangan seterusnya dijemput wakil daripada Biomac. Ketua dia PS Dr. Halim. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Namanya saya rasa sangat impress dengan impress tadi. Okay. Izinkan saya share slide sikit ya. Sorry. Ini berdebar pula saya. Bagus tu kalau berdebar. Tu dia nak bersemangat lagi tu. Tu sekejap, mana dia tak keluar pula tiba-tiba ni. Allah Akbar. Ya, Prof ya. Windows. Okay. Nampak Boleh nampak semua? Boleh. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya terima kasih kepada Prof dan juga yang lain-lain atas bengkel online ni, walaupun dah 2 kali kita postpone. Alhamdulillah berjaya juga diadakan pada hari ini. Okey. So saya mewakili daripada salah satu RG Tier 4 Biomechanical and Clinical Engineering Biomac group, research group. Okey, ahli-ahli kumpulan. Sebenarnya saya baru dilantik tahun lepas lah, dalam bulan 3 ke macam tu, menggantikan Prof Jamal. Dan dia suruh orang yang muda sikit untuk ambil alih. Okey, ahli-ahli kami, saya sebagai ketua yang baru dilantik, sebelum ni Prof Jamaluddin Mahmud, ahli-ahli lain Associate Professor TS Salahuddin Syuib dan Associate Professor Dr. Fazli Abdul Manan. Yang lain-lain adalah Dr. Afzan Anwar dan juga Dr. Azmi Abi Patah. Okey. Nada ahli bersekutu adalah terdiri daripada Dr. Muhammad Fairuz Azmi daripada Faculty of Medicine, Associate Professor Dr. Yusmi Aidil Putra daripada Dentistry, Dr. Kausalia Mechanical, Dr. Nurul Haiza Syafi'i Chemical, Syarul Hisham Marwan Mechanical, UiTM Bukit Besi. Okay, disebabkan tahun lepas anak saya diminta penstrukturan semula, tak boleh kita ada 2 ke 3 kan. Ini antara struktur barulah. Okay, jadi macam dominate dekat mechanical lah sepenuhnya. Okay. So basically for Biomac, okay, we want to encourage multidisciplinary research on mechanical engineering and medical physics. Okay, research activities involve on the mechanical and clinical testing, analytical equation, modeling, computer simulation, and also development of medical support and prototype components. Okay, the section integrate the perspective of applied mechanics and material science to solve mechanics problem based on clinical experience and industrial demand. Okay, compared to Impress tadi, saya nampak Impress mungkin lebih dengan industri. Okay, and contribution lebih kepada consultation work. Okay, for Biomac, I would say dengan industri tak berapa banyak lah, sebab antara main projek kami berkait dengan medicine.
antara projek-projek. Dengan medicine ni kami dapati agak sukar sikit lah sebab deal dengan hospital pun nak something yang lebih kurang free lah macam itu kan from the government. So untuk consultation tu kalau ada pun memang ada, tapi lebih kepada tak berbayar lah. Itu yang kami hadapi basically. So most of the contribution tu not on the consultation, more on the research project. Okay. Balik kepada template yang diberi, niche area so far tak ada yang directly similar to higher COE in Malaysia, but I identify most of the university currently have the biomedical team lah, antaranya paling besar dekat UTM tempat saya belajar dulu. Okay. Dan di UNIMAP ada, UPM ada, tapi semua tak besar. Okay, dia agak general sebab UTM agak besar sebab dia ada School of Biomedical Engineering. So dia nampak macam fokus kat situ. Tapi so far untuk high COE masih belum ada. Dan sebenarnya mereka sedang lead lah dan kumpulkan semua biomedical engineer biomechanical engineer seluruh Malaysia untuk ke arah penubuhan ni juga. If I'm not mistaken lah, we have a meeting untuk kita diwakili oleh Prof. Salahuddin lah pada beberapa minggu yang lepas. Okay, so berkaitan lebih kepada healthcare and medicine. Okay, untuk SDG pun good health and well-being. Berkaitan dengan MOSTI, 10 times my STIE can relate to advanced material, 4D 3D printing in future, and also medical and healthcare. Okay, and also for the KEGA, can relate to fourth industrial revolution and advanced and modern services. Okay, ini yang kita cuba map sebelum ni lah. Okay, pencapaian daripada 2018 ditubuhkan pada 2017 diketuai oleh Prof. Jamaluddin. So ni antara pencapaian kita 3 tahun lah. Okay, 5 star untuk 3 tahun, dan pada tahun lepas telah dinaik taraf kepada tier 4. Okay, dan rekod semasa kita masih tunggulah dalam saya rasa tak lama lagi kan kita akan keluar untuk pencapaian 2021. Okay, sebenarnya antara persoalan kami dulu macam mana dikira star ni kan, tapi saya rasa yang dikira melalui seperti yang dinyatakan kat sini lah, geran penyelidikan, penerbitan dan juga penyeliaan. Okay, so most of the marks, the star tu come from here lah. Okay. This is general. Bilangan grant banyak daripada FRGS, PRGS, National Grant dan juga SRP, so Industrial Grant dan juga International Grant lah, tapi amount dia tak besar. Dia sebahagian kata apa ada pemangkin. Cuma saya rasa dia punya pengiraan star ni berdasarkan kepada bilangan, dan yang main peranan adalah contribution kepada setiap ahli tu. So kita perlu make sure macam yang Dr. Adil bagi tahu tadi, kita kena identify few members kan, the same thing lah untuk pencapaian semasa kita. Setiap ahli tu kena main peranan lah, ada contribution untuk setiap kriteria ni. Okay. Ini secara tak langsung lah untuk 2022 tu antara sasarannya. Yang ada beberapa yang sikit tu mungkin daripada yang dah tunggu dalam tempoh penerbitan lah. Okay, dan beberapa yang lain lebih kepada sasaran. Okay, mungkin tak sehebat yang tadi, segan pula nak tunjuk, tapi tak apalah kami pun baru naik tier 4 tahun lepas. InsyaAllah tahun ni kita akan pergandakan lagi, dan beberapa saranan daripada Prof dan juga UiTM, contohnya geran-geran matching grant terutamanya, kami akan ambil ni lah. Kami maklum, dan insyaAllah beberapa projek yang kami pun sekarang tengah banyak bekerjasama dengan universiti lain, antaranya UKM dengan UTM pun antara approach terbaik sekarang adalah matching grant. Okay. Cuma dengan hospital ada juga HUKM dan juga HKL, tapi macam saya beritahu sebab dia government, jadi tak ada, dan bukan research institute, tak ada peluang ke arah situlah. Okay, tapi we looking forward on that, insyaAllah.
Untuk rakan kolaborasi, beberapa industri yang kami ada connection, especially for the SRP, antaranya AA 3D Technology, 3D Gens, ORS, GV Medini dengan My Cuisine Cube. Okay, saya rasa ada grant PPRN dan juga grant SRP lah untuk matching grant. Okay, perundingan pun kami tak sehebat yang tadi, ada tapi tak banyak. Yang ini pun dengan industri yang hampir sama. Okay, dan but we are moving forward on that lah, insyaAllah. Okay, perancangan masa depan ni lebih kepada projek-projek yang yang dinyatakan oleh ahli lepas kami minta apa projek yang akan datang, tapi it's more on the research project dan looking forward for the grant application lah. Okay, dan juga grant KEPU yang dapat tahun lepas, salah satu grant untuk penggalakan kepada multidisciplinary research, dan kami juga bercita-cita untuk submit ke tier 3 lah, tapi masih awal, cuma masih perancangan awal, mungkin dalam masa beberapa tahun ni untuk ke arah tier 3. Cuma kami dah kenal pasti potensi, antaranya di health science kita ada rehabilitation group. Okay, dia pun dah tier 4, dan juga di medical faculty. Okay, cuma tu masih di sana tier 5 lagi. Tu antara perancangan kami lah. Cuma nak tanya jugalah Dr. Adil dengan Prof, adakah bila kita dah contohnya propose ke tier 3 nanti, kan kalau biomed ni akan ditutup ataupun macam Prof Adil tadi beritahu hanya beberapa orang saja akan dipilih, so yang lain tu akan continue pula dengan RG kita yang sedia ada ni. Itulah Prof. Dia boleh masih maintain sebagai associate. Kali yang grup lama ni dia akan terus dilupuskan ke ataupun kalau dah tak berfungsi sebagai on its own sebab dia dah dinaikkan taraf, boleh je, sebab nanti dia pun tak boleh nak pergi ke depan sebab area research yang sama. Kan? Kalau boleh ditutup sebab dia dah ada center, but ahli yang lain tu boleh jadikan sebagai associate. Sebab sebenarnya boleh lebih dalam satu center of excellence, you can have more than 10, but yang akan dikira yang terbaik 5 kan, yang terbaik tu 5. Cuma yang kalau tak nak jadi ahli tetap, yang lain tu akan jadi associate. Boleh juga kan. Masih lagi menjarakan. Kalau tidak nanti yang itu dia tak boleh nak pergi mana sebab you dah ambil dia punya niche. Kan, unless dia bertukar kepada niche area yang lain. So yang ni tadi saya tak nampak dia punya what is the niche area you ya? Dia kena satu perkataan untuk niche area tu. Satu biomechanical lah Prof. Biomechanical. Tadi yang dekat HSOE tak ada biomechanical lah. Tak ada biomechanical yang ada biomedik je dia yang itu saja ya. Betul. Okay, and then you kena work fast sebab takut orang lain pun akan aim for that kan. Itulah memang register first COE, they are the one that have the chances. But you pun buat biomedical engineering kan, orang lain pun maybe akan buat biomedical engineering juga dekat universiti lain. So whoever yang register first, they are the one who have the first chances to get high COE. So that one tu kena plan properly lah supaya jangan direbut oleh orang lain. Kalau nampak memang tak ada lagi kan, dan dia jadi salah satu perkara yang bila map dengan KEGA, bila map dengan SPG, bila map dengan lain tu, dia memang one of the important criteria. Itu yang nak kena pasti. Kan? So the high chances to get a high SUI is more bila you boleh map semua tu. Itu yang penting. So kalau kita tak aware of this, kita tak fokus, nanti kita takut kita akan buat perkara biasa je kan. So good, very good. Okay, thank you Prof for the input. We look forward on that strategy after. Thank you. Alright, terima kasih Dr. Halim di atas pembentangan sementara tadi. Okey, seterusnya kita jemput daripada PKE WICOT, Wireless Communication Technology, untuk pembentangan seterusnya. Ada ke? Dr. Darmawati. Ada.
Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Slide saya nampak ya? Okey, boleh nampak. So, saya Darmawati binti Muhammad Ali sebagai Head of Wireless Communication Technology Group dari PKE. Okey, so ahli kumpulan kami adalah seramai 8 orang. Dan kami mempunyai seorang ahli bersekutu lah, iaitu Prof. Madya Dr. Rusmadi Ghazali dari FSPU. So selebihnya ketujuh-tujuh ahli ini adalah daripada PKE. So kami telah di-upgrade kepada RG pada tahun lepas on 16 February. So our group focus on the research on wireless and satellite communication and basically focusing on the formulation, modeling, design and analysis of future network. So projek yang kami tengah buat sekarang ni is basically on NOMA, okay, on LTE Advanced, on LoRaWAN, 5G, IoT, remote sensing, space weather and also MIMO. Okay, so if kita tengok dekat slide of the list of centers of excellence, so belum ada lagi center of excellence yang fokus on wireless communication. The nearest is UTM, which is focusing on antenna and propagation. Okay, tapi kami fokus on more on the wireless communication. Okay, untuk mapping kepada NPA, so kami our group is mapped to the cyber security. Okay, untuk SDG, there are 3 SDGs yang kita boleh map into. SDG 9, build resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrialization and foster innovation. SDG 3, because kita sekarang ni tengah ada MOU dengan one of the company yang fokus on health. So kami ambil juga on the SDG 3, good health and well-being. And also because one of our member is also doing on climate change. So SDG 13, which is climate change. And for MISTI, MOSTI punya 10-10 plan. So our focus is more on 5G/6G. And cyber security and encryption. And for KEGA, so our mapping is to the 4th industrial revolution. Okay. So pencapaian adalah 2018 5 star, 2019 5 star and 2020 5 star. So kami telah di-upgrade kepada EK4 tahun lepas. So currently ini adalah pencapaian kami. So tak adalah se-impress macam impress. So basically our grant is coming from national grant lah. So all our members ada dapat grant daripada national grant lah. Okay, and in 2020 one of the member dapat grant daripada KPT yang berjumlah 1 juta. So on the penyediaan, we are currently having 26 PhD and 5 masters. Untuk tahun ni sasaran jurnal maybe kita akan increase lah lagi. So tahun lepas is 15. So maybe tahun ni kita akan increase lebih daripada tahun lepas lah. Okay. So untuk jaringan industri yang aktif, kita ada 2 MOU dengan MISA dan juga dengan Al-Afiyah Sdn Bhd. Okay, untuk jumlah perundingan kami hanya ada 2 company lah, E.co dengan Utectium. Dan kami sasarkan untuk tahun 2022 akan ada 2 perundingan daripada Al-Afiyah ni lah company, sebab kami baru saja sign MOU dengan Al-Afiyah pada majlis yang baru-baru ni. Okey, untuk sasaran kami dah buat satu projek dengan Al-Afiyah ni melalui grant KEPU, iaitu berkenaan untuk developing a non-invasive Internet of Things based continuous glucose monitoring system for diabetes mellitus patient. So yang ni dah start lah daripada bulan 12 sampai 2023. So yang ni adalah action plan kami, okay, publication and also consultation with Al-Afiyah. So currently Al-Afiyah juga ada propose another project on blood bag. So dia propose on developing an integrated halal supply chain blood bag system.
So yang ni akan insyaAllah kami akan bincang lah seterusnya, insyaAllah minggu depan. So yang ni pun these are the action plan, okay. So there will be one master project, publication and also consultation. So this we need to apply for grant lah, okay, in order for us to proceed with the project. Okay, and then another one, Al-Afiah also proposed on developing an integrated IoT system for their medical diagnostic tool. So yang ni pun akan didiscuss minggu depan semasa perjumpaan kami. So yang ni pun kita kena apply for grant lah untuk proceed dengan this project. Dan untuk collaboration dengan MAISA, kami sedang develop that module for satellite communication course untuk BTEC program. So kita akan prepare 3 lab modules for satellite communication course untuk BTEC. And finally kita orang akan propose another MOU dengan ESS Engineering Sdn Bhd. So ini akan insyaAllah akan dilakukan pada tahun ni. So objective is mostly on research collaboration. So saya rasa itu sajalah kot untuk record. Terima kasih ya. Okey, tadi untuk yang slide nombor 3 tu, Ya. Ada berkaitan juga dengan some of the high COE kan? Tapi yang ni UTM ni dia fokus on antenna and propagation saja. Macam kami lebih kepada on the IoT and so on lah, bukan kepada antena. Okey. Macam mana nak highlightkan ianya berbeza? You kena tulis dia, tadi you punya list area apa tadi you tulis sebagai? Cyber security, yang the nearest is cyber security. Cyber security. Apa ni, fakulti sains matematik dan komputer tu dia ada guna group cyber security juga ke? RG dia. Tak check Tak pasti Prof. Sebab tak ini memang yang mapping daripada Renew pun untuk grup kami, cyber security. Tak, you punya niche tadi, go back yang slide nombor 2 tu. Slide nombor 2. Kami lebih on Wireless communication technology ya. Wireless and satellite communication. Wireless and satellite communication. Kalau kita nak buat group Center of Excellence on Satellite tu, will you be able to Ya, kami kena join dengan satellite lah. Okay. So maksudnya sebab college ada bercadang untuk mencadangkan group satellite kan, sebab dia memang belum ada lagi lah kat Malaysia kan. Kita pun yang pertama launch satellite tu. So I mean your group can combine with group of Huzaimi lah ya? Ya, betul. Okay. So dah nampaklah ada gabungan antara RG ini dengan yang group RG satellite satu lagi ya. Okay, nanti boleh sit down together dengan Prof Huzaimi dalam pembentukan Center of Excellence tu lah. Okay. Ya. Okay, good. So saya boleh stop kat sini ya? Terima kasih. Terima kasih, Dr. Alright. Seterusnya, pembentangan seterusnya dijemput wakil daripada SEAIC. So, pembentangan Assalamualaikum Prof. Tuan Malik, saya share screen. Izinkan meng-share screen. Screen saya. Okay, Assalamualaikum. Saya adjust sikit slide ni untuk memudahkan presentation. Saya Zulkifli Muhammad daripada Ketua Sports Engineering and AI ni. Sikit pasal SIC lah. So kita dah form since 2019 lah, registered. Baru 2 tahun, tahun ketiga lah. Kita ada 4 ahli daripada Fakulti Sains Sukan, Dr. Firhad, Dr. Husni, Dr. Rai dan juga Adan Linobi di Sains Sukan UTM Negeri Sembilan. The rest 6 orang adalah daripada mechanical dan kita ada ahli bersekutu daripada electrical dan ramai lagi lah.
target kita adalah untuk IoT sport sebenarnya, sports teknologi, sport design, sport device dan lain-lain lah. Kita punya target asal. So, tapi kita explore ke IoT disebabkan kita mencari funding pada asalnya. Di bawah section AI tu kita explore banyak ke IoT lately ni untuk cari funding lah, untuk pump in the research grant to sports lah. So, sport susah nak dapat research grant, tapi kita cuba untuk cari different alternative lah untuk tu. So ni ahli-ahlinya daripada mechanical, kita ada ramai, ada 10 orang sebenarnya ahli Prof. Saya punya denominator sangat tinggi, tapi kita cuba untuk maintain juga sebab target kita adalah research for fun, research for enjoy. Jadi saya ajak kawan-kawan ni sebagai ahli tetap. Kita tak nak dia rasa tersisih bila kita letak dia sebagai bersekutu. Tapi kalau boleh saya nak letak semua-semua sebagai ahli. Sebenarnya asalnya discussion ni daripada ISN. Kami bersama ISN ada banyak benda dekat ISN yang kita boleh bantu, especially on sport tech lah. Kebanyakannya teknologi ni kita bawa masuk dari luar. So jadi kita cuba menjadi provider kepada dia orang untuk develop a scale down version, a smaller size, cheaper cost device untuk sekolah guna, untuk IPT guna, instead of beli yang beratus-ratus ribu. Dan even insyaAllah benda ni akan boleh jadi siapa-siapa boleh guna, even elite punya atlet pun boleh guna. So tu target dia. Tapi nak cari duit kat situ susah. So, jadi kita explore ke engineering knowledge kita untuk gain some grant lah, dan juga consultation. Itu yang kita explore ke IoT. Kita dah berada di IoT ni selama since 2018 lah, 2018. Tapi officially registered 19 May 2019. So ni ahli bersekutu saya, ramai seluruh Malaysia ada, sebab saya berada di bawah Society of IoT Society dan juga Malaysia Sport Tech Society. Saya adalah bendahari MyStar dan juga Syuhada adalah setiausaha. So kita punya base adalah di memang lab saya lah. Alamat MyStar adalah di CIC. So kita ada partner seluruh Malaysia sebenarnya dan juga ada international partner lah. Setiap cawangan pun kita ada wakil untuk kita turun ke site. Kalau kita turun ke pantai timur, kita akan ajak geng-geng pantai timur, utara dan selatan lah. So ni tim saya lah yang berdaftar, ada 10. Kita ada advisor daripada luar. Prof Karul Saleh adalah timbalan pengurusi MQA saya rasa. Dia adalah advisor kita dan juga penasihat luar kita, saya punya supervisor lah, Prof Chapi. So ni associate kita di cawangan. Ni adalah family kita lah. Kita panggil family untuk research. So saya dah mapping sikit dengan NPA, SDG, MyST dan juga KEGA ni. Saya rasa dia kena kat situ juga. Saya tak ada tempat yang sesuai selain daripada pergi pada medical and health. So saya work out within this region lah, within this area of mapping. So kita move ke berikutnya. So ni achievement kita baru 2019 kita registered 2019, so counted tu setengah tahun aja. So kita dapat 3 star. 2020 kita dapat 5 star dengan 10 ahli tu. Alhamdulillah atas pagar je Prof sebenarnya, 80 lebih sikit yang makan dia. So tapi kita cuba untuk tahun ni saya tak pasti sebab last year agak slow sikit kan. So saya share ni performance untuk semua orang lah. InsyaAllah kita ada dashboard nanti untuk semua ahli dan kita tahu siapa-siapa yang masih kurang dan masih lebih kat sini lah. So yang sebelah kiri ni adalah dia punya overview per year dia. So Alhamdulillah setakat 2 tahun ni kita bergerak, 2 tahun, 3 tahun kita ada 500,000 consultation. Grant kita 1 million, hampir 1 million. So tak banyak pun sebab kita ada 10 orang tu jadi macam tu. Kita total up. Cuma kita nak strengthen dekat publication sebenarnya sebab kita punya denominator tinggi 10 kan. So jadi nak kena bagi 10. So bagi 10 kita kena ada at least ada double baru selamat lah. So untuk tu banyak benda lah yang kita boleh lakukan bersama, bukan setakat kita saja, dan juga pihak kolej juga banyak bantulah, especially Prof Zakia lah banyak bantu kepada kami. Berikutnya adalah consultation lah. Ni consultation per year yang kita buat. So tahun ni kita dah register 1 dah bersama PKE dan juga Fakulti Agriculture Jasin. So insyaAllah ada lagi ni, cuma kita belum daftar je. So ni yang lepas lah, lepas punya.
So partner banyak lah, kita start 2019 pun kita dah partner dengan berpuluh lah saya rasa partner, dan juga yang recent dengan ASN, FA Selangor, Waswell dan Perikanan. So MOU kita akan sign ni, lepas raya kita sign, ada 8 company directly. This is local. Kita punya target adalah kita nak membantu local company yang kecil-kecil ni untuk ada R&D division. So jadi kami adalah R&D kepada company-company kecil lah. Sebab tu kita target kepada company-company kecil, enterprise pun tak apa. Yang penting dia ada some budget. So jadi kita support dia punya R&D lah untuk boost dia punya industri IoT ataupun industri teknologi ni di Malaysia lah. Tu target kita. So training kita dah organize this year dengan pihak business unit KPK. Kita akan organize 9 training, dan juga dengan Perpustakaan Shah Alam ni coming esok lusa ni, dengan Perpustakaan PIPAS lah Shah Alam, Perpustakaan Selangor di section 13 akan ada satu training 2 minggu ni lah. So this is the training, dan kita juga develop talent. Trainer kita tahun ni kita target ada 8 orang, dan juga beberapa daripada student punya trainer ni adalah HRDF TTT punya sertifikat lah. Saya Dr. Hanif semua sertifikat TTT, dan juga TS Azhan. So strategi lah ini tahun ni punya strategi macam mana kita nak buat. Sebenarnya seminggu ni adalah minggu publication week di CIC. Kita dah produce, alhamdulillah. Saya dah check hari ni kita ada 4 paper, insyaAllah kita akan submit ke journal. Within this 3 week kita dah buat workshop. So kita ajar macam mana nak pakai semua software. Kita akan buat quarterly ni. So 4 bulan, 3 bulan sekali lah kita buat this workshop. Kita juga subscribe software yang berbayar seperti Quillbot, Scholastic, Ref and Write, Atlas TI, semua kita subscribe sendirilah. Kita beli untuk at least semua student yang ada dekat sini ataupun staff, even staff boleh kalau nak pakai software boleh datang ke lab, kita boleh pakai dekat PC kita letak kat server basically ni. So budget publication semua kita pakai grant kita je lah, dan juga consultation grant kita, insyaAllah, sebab budak-budak ni ada yang disponsor oleh industri. So workshop ni kita akan continue lah. Sebenarnya ini terpanggil daripada first year tu lah. Kita punya publication agak rendah disebabkan yang saya dapat 3 star tu. Rendah disebabkan kita fokus kepada kerja-kerja consultation pada hujung tahun. So jadi sepatutnya awal tahun ni memang kita kena tembak banyak publication. Sebab hujung tahun kita akan sibuk dengan consultation work. Sebab segala tender-tender dan proses tu selalunya berada di hujung tahun. So jadi the best time adalah untuk publication adalah within this 6 month ke bawah lah. Ni strategi yang kita cuba bantulah. Kita bantulah rakan-rakan lain sebab tim saya ada 10 tu nak kena bantu sikit. Kita buat mini Zemi. Kalau Jepun kita pergi Zemi lah. Siapa-siapa yang study Jepun dia tahulah Zemi ni. Mini conference. So every 2 week atau 3 week depend pada, ataupun sebulan sekali at least kita akan ada mini conference untuk sharing session. Yang kat bawah ni adalah Prof Dekan Fakulti Kejuruteraan Mechanical UPM. Student dia adalah saya co-supervise student dia. Kita share knowledge. Dengan ada sharing session ni, kita punya knowledge untuk setiap orang ni akan sama level lah. Dan juga kita ada recent teknologi atau recent finding yang kita dapat daripada sharing session ni. Kalau tak ada sharing session ni, especially macam saya lah, saya graduate PhD 2014, contohnya kan saya dah 8 tahun ke belakang. Kalau saya tak follow this teknologi yang sampai sekarang ni, saya akan ketinggalan. So, jadi semua akan dapat the same level of knowledge. So jadi semua pensyarah yang ada dekat dalam team ni kita akan panggil untuk dengar session-session yang dipresent oleh student lah. So ni kita keep regularly, sebulan sekali lah yang kita buat. Kita boleh continue lah yang ni. Budget makan apa semua kita akan kita tanggung lah. Kita juga publication, kita bagi student kita reward untuk Q1 lah, kita bagi 500. Q2 dan Q3 pun kita bagi duit lah. Even Q3 pun kadang kita belanja makan lah untuk dia orang. Yang ini belum ada yang receive lagi. InsyaAllah tahun ni kita target kita nak bagi duit kepada budak-budak. Dan juga yuran Prof. Yuran kita free education. So seluruh ahli dan juga postgraduate student ada dalam 20 orang macam tu. Kita bayar yuran dia orang lah. Ini semuanya hasil daripada research grant dan juga consultation work yang kita return back to the lab lah. So setiap amount consultation yang kita dapat, 20% of our allowance tu kita akan put back to the lab
Dan duit-duit ni lah yang kita bayar kepada student lah. Kita cuba kita sebenarnya saya dah promote dengan Prof. Suhaimi juga itu pasal pre-education. Mungkin college boleh adapt jugalah. So mana-mana yang boleh buat pre-education for student yang susah especially kita boleh buat satu tabung untuk free education lah. InsyaAllah saya boleh bantu yang tu. Ni kita buat juga talent bila ni saya dengan Dr. Azhan, saya rasa KPK pun aware yang ni. Kita untuk master ni, untuk degree Dr. Azhan yang cover. Untuk master ni saya dapat satu company Digital Sinar Berhad, dia nak sponsor seorang student, dah ada one student dia dah masuk untuk buat projek smart helmet. So dia akan bayar allowance lah dan juga kita try matchingkan dengan SRP. So jadi dia bersetuju untuk bayar setahun gaji student ni dan at the end of his study dia akan ambil kerja terus, Prof. So kita panggil dia talent bila ni, kita train budak ni sampai dia expert dan company boleh ambil terus dia sebagai expert dalam company dia lah. Yang ni yang kita dah buat. Postgraduate juga saya bagi grant juga kepada student-student juga, yang mana tak ada grant tu kita bagi dalam 1,000 macam tu untuk dia beli barang untuk dia buat, at least dia kick off dia punya projek lah. Ni antara yang kita promote yang last year. So this year pun mungkin kita buat lagi sekali kot yang ni. Tapi ni internally lah, sebab ini kita nak promote kita lab punya postgraduate student. So jadi saya promote dan kita susunlah supervisor yang sesuai untuk student-student ni. Bukan saya seorang je, kalau saya seorang saya pun tak larat lah untuk jaga-jaga ramai-ramai. Kita bagi-bagilah seorang sikit. Ni research grant lah baru ni kita lock beberapa grant. Saya tak pasti ni mungkin equipment grant. So kita baru je dapat. Sebenarnya kita dah apply MyIS 2 project bersama Fakulti Business, PPRN dengan FSKM dan juga PRJS dengan Dr. Muhyiddin. So setakat ni kalau lekat alhamdulillah kita try je. Untuk consultation insyaAllah lah consultation ada beberapa fasa. Saya suka start projek ni kecil, mungkin value dia 10,000, 15,000, tapi untuk to prove that yang kita boleh deliver. So kalau kita ambil duit banyak pada permulaan ni, kita boleh deliver, malu kat kita, malu juga UiTM. So jadi saya take by fasa. So mungkin fasa 1 saya ambil less than 20,000. So jadi if we can prove that we can deliver within 2-3 months, dia punya fasa 1, insyaAllah kita akan ada fasa 2, 3 dan 4 lah. Macam di Pusat Perikanan Udang Galah ni, Perak ni, saya dah lagi jauh ni pergi pada Udang Galah sebab ini saya nak cari duit je. Dah fasa ketiga lah, diimbat kita untuk ke fasa 3 baru ni. So yang ni semuanya kita berkawan dulu baru kita research lah. So itu kita punya tagline lah, kawan dulu, research kedua. Pintu Leport pun akan visit kita next week untuk fasa berikutnya lah, untuk asset management dan lain-lain. Yang ni training lah, untuk tahun ni training kita dah start pun, hari Sabtu ni kita akan start training dan inilah kita promote dengan bawah CIDL UiTM dan juga KPK lah untuk training ni. Dan selalunya start bulan 7, bulan 8 kita akan ada industri akan panggil untuk kita buat training untuk industri pula lah. Dan juga kita kerjasama dengan Prof. Asari lah, UTECTIUM pun kita akan bersama-sama untuk provide training. Modul-modul kita dah ready untuk berada di industri lah. Alhamdulillah kita dah run banyak training 2 tahun lepas, walaupun time PKP kita ada training. So tahun ni kita target international lah, at least ada international 1 at least. MOU melalui rakan partner kita, dan juga kita akan organize satu conference bersama Malaysia Sport Tech Association ni. So kita ada banyak international partner dekat situ. Kita akan go for that lah this year, target kita. InsyaAllah kita akan visit juga international university dalam planning kita tahun ni. Selepas border dah buka ni kan, kita boleh gerak lah. So boleh follow kami lah di Facebook yang paling aktif sekali. Yang lain-lain ni ada, tapi setakat untuk kita punya rekod je lah. Dan kita juga dah hire student baru kat situ untuk support kita punya club. Kita ada student club juga untuk cover. Untuk yang slide nombor 3 yang dalam standard tu, Prof, kita dah check dah, Sport Institute tak ada lagi. Sebenarnya asal-asal mula-mula saya present kepada RMC adalah kita nak form satu institute. Tapi disebabkan dia kata alah you kecil sangat, you start dengan RIG. So itu yang kita start dengan RIG. Saya tak kisah agak. Tapi baru ni saya rasa ada Prof Azili ada panggil saya untuk ada satu institut lah dia panggil, saya ingat. Insert dia panggil, insert. Mungkin dia dah dibentangkan berkat MU
Tapi saya tak pasti lagi untuk berada di situ disebabkan saya perlu rebrand dan branding balik saya punya lab. So agak sukar lah sebab kita dah put effort and put a lot of money untuk kita punya branding. Jadi kalau orang luar dah kenal kita dengan nama ni, kita nak keluar dengan nama lain agak susah lah sikit. Antara masalah-masalah kita lah. Tapi tak tahu lah, itu nanti saya bincang dengan Prof. Zili, dia ada panggil hari Senin depan untuk discuss. Tak ada apa-apa lah. So ni kita ada website kita juga, website-kita.com. Dan di parking di server UiTM, server kita, server saya ada server sendiri dan internet saya sendiri di lab. Masalah dengan IoT di UiTM masih belum selesai. Kita akan bantu UiTM, kita dalam proses membantu pihak UiTM untuk enablekan IoT lah, enablekan IoT di seluruh UiTM. Semoga semua orang mendapat manfaat daripada usaha yang kita lakukannya. So untuk itu saya pulang baliklah pada Dr. Malik. Terima kasih banyak atas ruang dan masa yang diberikan, sedikit perkongsian je daripada saya ni. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay, terima kasih Dr. Zul. Okay. Sorry Prof. Mute. Prof. Dengar tak? Prof tengah cakap kat telefon tu, dia tak dengar. Okay. Alright. Dia ada dua. Okay. Okay. Seterusnya, saya tak pasti Prof bercakap dengan yang mana. Okay. Alright. Next, kita menjemput seterusnya adalah daripada RIG Permanent Way Infrastructure, PWI. Permanent Way Infrastructure. Ada ke dalam online ni? Dr. Yi Hun Min, dia punya ketua. Okey. Dr. Iqmal sebagai presentation. Okay, saya share slide kejap. Okey. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi, salam Ramadan semua. Waalaikumsalam. So saya Umar Iqmal, lepas pembincangan daripada RIG yang sangat hebat tadi, so saya Ican yang kredil ni, nak present lah saya punya RIG yang kredil ni. Alright, so terima kasih Dr. Malik dan Profesor Dr. Zakia atas bengkel yang dilaksanakan ni. Alright, so nothing to shout out lah about my RIG. So untuk presentation, just ikut slide tu. So ni adalah kumpulan kami. Kumpulan kami dikenali sebagai Permanent Way Infrastructure, PWI, and kami based in UiTM Cawangan, Pulau Pinang. Alright, and kami ada 2 orang ahli bersekutu, iaitu Dr. Profesor Madya Dr. K dan Profesor Madya Dr. Hajah Mulyati. So kami daripada pengajian kejuruteraan awam. Alright. So synopsis of our RIG, kami ni lebih kepada bahagian infrastructure untuk basically mainly on track and railway dan juga untuk building. Alright. So to enhance awareness about the importance of course of the safety of track and railway infrastructure, and to help UiTM lah to become a pakar rujuk for things related with track and railway infrastructure. Alright, so adakah niche ini bersamaan dengan high COE? So setakat yang list yang kami dapat daripada pihak sekretariat, so setakat ni
tidak ada high COE yang matching with our niche area lah. So bidang keutamaan 10-10 yang dikendaki oleh pihak sekretariat. So fokus kami adalah pengangkutan dan mobiliti. Dari segi SDG 17, so kami rasa kami lebih fokus kepada SDG 11 iaitu Sustainable Cities and Communities, sebab saya cerita tadi infrastruktur tu pun berkaitan dengan komuniti jugalah, bangunan semua. So Kementerian Sains mesti my style, right? Minta maaf kalau saya salah cakap. Alright, so kami fokus pada smart cities and transportation. So dari segi KEGA, shared prosperity, alright. So kami fokus kepada KEGA 8. So ni gambar daripada sekretariat lah. Right, KEGA apa semua ni. KEGA 8 tadi adalah logistik, transportation and sustainable mobility. So kami baru saja ditubuhkan. So 2019 kami 2 star, 2020 Alhamdulillah ada peningkatan sikit, 3 star. Grant pendidikan tahun lepas kami ada 3. So jumlahnya lebih kurang dalam 150,000. Penerbitan kumpulan kami agak sikit lah. Alright, Journal Index ada 4, Proceedings ada 5. So untuk tahun 2022 yang telah dipublish ada 2 lah Journal Index. Yang akan datang insyaAllah ada lagi. Dan bilangan penyeliaan kami ada 7 lah pelajar master dan PhD yang base di UiTM Cawangan Pulau Pinang. So dari segi jaringan industri kami ada setakat ni yang aktif 3, iaitu kami ada KTMB, of course sebab kami ada lebih fokus pada railway track. Lepas tu kami ada THB Maintenance. THB Maintenance ni dia syarikat lah yang base dia di utara. Alright. Kebetulan dia punya CEO pun bekas alumni UiTM. And of course JKR. JKR ni bahagian rail lah. Alright. So jumlah dan bilangan pendengar insyaAllah kami ada 2. Dia punya jumlah dia to be confirm lah sebab dia masih lagi dalam proses talk lah. Alright. So strategi untuk achieve KPI. So insyaAllah tim saya RIG PWI dan juga RIG Seismos. Di Pulau Pinang kami ada 3 RIG PKA. Alright, so RIG PWI dan Seismos insyaAllah akan buat satu conference iaitu saya nak sebut ni pun susah. ICIVIUS kan? Okay, International Civil Engineering Undergraduate Virtual Symposium. Ini adalah kali kedua lah. Alright, and of course we have consultation. Alright. Saya rasa itu saja Dr. Malik daripada PWI. Okey. Terima kasih Dr. Muhammad Iqman atas presentation sebentar tadi. Okey, seterusnya kita melihat kepada rancangan seterusnya daripada Catalysis for Sustainable Water and Energy Nexus. Daripada Catalysis for Sustainable Water and Energy Nexus. Ketua dia TS Dr. Fushima. Ada ke dalam online ni? Okey. Kalau tak ada, kita menjemput Integrated Microelectronic System and Application. Alright, okay. Group daripada Integrated Microelectronic System and Application. Ada ke dalam online ni untuk presentation? Okay, tak ada juga. Alright.
Right, next, power system operation, computational intelligence. Power system operation, computational intelligence. Ada ke grup wakil daripada grup ni, power system operation? Dr. Malik tu grup Prof Ismail tadi kan? Oh sorry, yang power system operation Rasa Prof Ismail punya tu. Oh betul-betul, okey dia minta keluar. Okey, next catalysis ni tak ada catalysis for sustainable water energy nexus. Kalau tak ada, setakat ini senarai ni adalah senarai yang sudah share lah dalam Google Drive yang saya emailkan. So saya nak minta lagi sekali lah untuk grup-grup yang lain untuk share file PowerPoint yang saya beri itu, untuk share dalam Google Drive yang diberi. Okay, so next nano elektronik ada? Dr. Hafiz. Dr. Hafiz ada ke? Saya wakil Dr. Hafiz. Alright. Boleh teruskan. Kejap ya. Kenapa slide saya? Boleh. Okay, Assalamualaikum Prof. Dr. Katla and Dr. Abdul Malik dan semua. Okay, saya wakil daripada grup RIG Nano Electronic Center Research Group. So dalam NET ada 8 ahli kumpulan yang diketuai oleh PMRTS Dr. Muhammad Hafiz. Dan saya adalah wakil untuk NET lah untuk hari ini sebabkan Dr. Hafiz sedang cuti sakit sekarang. So synopsis untuk NET. Okay, NET is embarking on research related to the synthesis and deposition of electronic nanomaterials and development and fabrication of nano device, characterization of nanomaterials and nano device, and all the research are conducted by the staff and researcher and also the student. So in NET, we also have various of facilities and equipment such as RF, DC, magnetosputtering, electron beam, thermal evaporation, CVD, chemical vapor deposition, and electrochemical deposition system. Okay, so the nanomaterials are specially designed and developed to improve the nano device performance based on their unique characteristic resulted from the nano size of less than 100 nanometer. Okay. So for NET, adakah niche related to high COE? So jawapannya tidaklah. Okay. And then bidang ketumaan. Okay, dalam bidang ketumaan negara, yang related adalah jaminan tenaga, energy security. And then Matlamat Pembangunan Lestari atau SDG terdiri daripada 17 maklumat. So yang related adalah SDG 7, 9 dan 13 lah. And then yang related pada MOSTI dan MyStart adalah Advanced Material, Smart Energy and System. Okay. Next Generation Engineering and Manufacturing. So yang related to KEGA is KEGA 3 and KEGA 11. Okay. So ni adalah pencapaian untuk UK StarNet. Okay. So ketiga tahunnya kita kekal dengan 5 star. Untuk pencapaian dari segi geram pendidikan, penerbitan dan bilangan pembinaan. Pada tahun 2021 as a PI, ketuanya kita mendapat jumlah grant adalah 108,000. Untuk tahun ni kita mempunyai 3 grant juga as a PI, which is total jumlah grant ni adalah 81,650.
Okay, penerbitan untuk tahun ni kita mempunyai 7 general index lah. Dan bilangan penyediaan adalah 12 orang. Okay, untuk jaringan industri kita membuat collaboration dengan Nanoreal, Mimos dan juga Frame. Dan juga bilangan perundingan totalnya adalah 8,850 dengan 3 projek sebagai ketua projek. Okay, untuk strategi untuk achieve KPI 2020, so project name as a research collaboration. So objektif dia adalah to increase joint publication with industry, national and international collaborator. So time frame adalah around year 2020. 2022. Okay, so the action plan is webinar with industry, national and international collaborator to increase joint publication. Second objective is to explore research equipment in national collaborator for joint publication. So the time frame is all a year around 2022, and the activities is lab visit to national collaborator. And the third objective is to apply national and international grant with collaborator. Okay, the time frame is around year 2022, and the action plan is grant a writing workshop with a national collaborator. Okay, that's all from NanoNet. Alright. Okay. Terima kasih Dr. Dr. Diana atas presentation sebentar tadi. Sedikit selingan, saya nak share sedikit berkenaan dengan markah ataupun IKSTAR. Pengiraan IKSTAR. Okey, di sini ketepatan dia 70%. Maksud ketepatan 70% ni ini yang saya simulate sendiri sebab kalau di renew tu dia punya calculation dia banyak lagi. Tapi yang diambil hanya perkara-perkara ini saja. Okey, di sini kita ada perkara yang diambil atau dikira untuk EK 5 star. Pertamanya adalah grant. Grant ni dia akan lihat kepada universiti, national, industri, international. Dan setiap jenis grant ni dia ada weightage yang berlainan. Kalau kat sini nampak international grants weightage paling tinggi lah 0.9. Okey. Dan untuk grant ni dia berbawa markah 4.6 markah. Dan kemudian satu jenis grant, yang kedua jumlah grant. Untuk grant ni dua dia punya evaluation. Satu grant jenis grant yang didapati, yang kedua adalah jumlah grant yang diterima. Maksudnya untuk contoh di sini 60,000, grant yang 60,000 ke bawah, 60,000 dan ke atas dia punya weightage 5.25. Bawah daripada 20,000 2.1. Dan juga mengikut grant. Kalau contohnya international grant bawah 20,000, atas 20,000 adalah 3.15. Industri grant atas 20,000 markah je 2.1. Dan untuk university and national grants, kalau atas 60,000 markahnya baru 5.25. So untuk grant dia ada dua evaluation, satu jenis grant dan juga yang kedua adalah jumlah grant yang didapati. Seterusnya adalah publication. Publication macam biasa. Okey, ada index journal article. So dia punya weightage dia berlainan. Untuk index journal weightage 6.6, proceeding 0.7, MySite 1.225 dan seterusnya. Dia ada weightage masing-masing lah untuk publication. Dan juga untuk student dikira adalah student yang bergraduate pada tahun tersebut. Contohnya tahun ini ada student graduate
daripada RIG tersebut, so dia akan calculate dalam markah EK 5 star. Okay, yang ini mungkin saya akan share dalam group nanti for self evaluation. Maksudnya untuk group masing-masing punya evaluation, cuma dia tak tepat seperti Renew, but ketepatan dia lebih kurang dalam 70% lah. Maksudnya kalau Renew kata group ni dapat 100%, maksudnya daripada self evaluation ni mungkin 70%. Okay, sebab ada saya dalam untuk grant ni weightage dia saya try dan tak dapat tempat lah untuk weightage grant. Alright. Okay. Ada share ke? Okay, ada share. Alright. Okay. Seterusnya dalam Google Drive saya, yang saya panggil ni semua yang dah submit dalam Google Drive yang ada pada saya. Seterusnya saya open kepada any volunteer daripada RIG dengan READ yang nak present berkenaan dengan READ masing-masing. Dijemput. Kalau ada yang volunteer, sorry. Dr. Chang? Dr. Chang? Hello, Dr. Malik. Okay, Dr. Chang. Yes. New ID, right? Yes, yes. Yeah, we were very new. Yeah, we were just established last year, March. Yes. Okay. And sorry, I didn't prepare anything for the presentation today. Yeah, maybe probably next time. Yeah. Okay. All right. Thank you. Okay. Okay. All right. Thank you. Is there any next other presenter yang saya mungkin boleh panggil nama-nama yang di dalam sini lah. Assalamualaikum, Dr. Malik. Ya, saya. Saya nak present lah saya punya group. Okay, boleh. Doktor daripada RIG Photonics Engineering. Photonics is RG, right? RIG. RIG, okay. Okay. Oh, nanti nak minta doktor upload dalam Google Drive nanti doktor? Saya dah upload tu sebenarnya pukul 10.34 tadi. Oh, alright. Okay. Okay. Sekejap saya nak share slide saya. Okay. Boleh nampak kan slide saya? Boleh nampak? Boleh doktor. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So saya akan present group saya, RIG Photonics Engineering Research Group, EK5 lah. So saya Zuzilawati Meti Jusoh sebagai ketua lah untuk group ni, dan saya ada ahli yang agak ramai juga, tapi ada 4 orang ahli tetap. Okay, Dr. Husna, Dr. Baktiar, Dr. Arni, Dr. Nani Fazlina. Dr. Husna daripada Shah Alam, PKE Shah Alam, Dr. Baktiar, UiTM Bukit Besi, Dr. Arni daripada Pasir Gudang, Dr. Nani dari Shah Alam lah, PKE Shah Alam, dan yang lain-lain ni Norizan, Suziana, Dayana, Dr. Nurul Huda, Siti Sarah daripada UiTM Terengganu, Asnu Hafizah Dengkil, dan seorang lagi Nur Hafizah ni daripada bahasa UiTM Terengganu. Sebab waktu penubuhan hari tu di syarat dia diperlukan seorang daripada berlainan fakulti kan. So kami invite lah Nur Hafizah ni untuk join kami, untuk membolehkan kami mendaftar sebagai RIG lah pada waktu tu tahun 2018 kalau tak silap saya. Okay, so sinopsis untuk RIG, kami punya niche adalah photonics. Photonics
optics dan juga laser teknologi lah. Okay, so kami fokus kepada pulse laser dan juga nak find suitable materials for suitable absorber lah untuk menghasilkan pulse laser. And then satu lagi bidang adalah optical sensor teknologi. Maknanya daripada fiber optik tu kami nak fabricate untuk menjadikan sensor lah. So sensor ni application untuk environment, untuk humidity, untuk detect substance apa-apalah. Kalau contohnya projek yang tak terbarulah, maknanya yang kedua hari tu kami dapat untuk river dekat sungai dekat Johor. Okay, tu bawah projek Dr. Arni lah. Okay, selain daripada itu, seperti yang saya dah maklum tadi, application adalah untuk sensors, medical, manufacturing and also for health and safety lah. And then we have active collaborators from local, Universiti Malaya, UTM, UNIMED and Optical Society of Malaysia, and international collaborators daripada Erlangga University dan juga CSIR lah daripada India. Okay, next niche area yang bersamaan, kalau saya refer pada dalam ni sebenarnya tak ada, tetapi kalau ikut kepada bidang kan, bidang. So kalau tengok dekat UM ni ada satulah PRC, tetapi PRC ni niche dia untuk optical devices for communication, tetapi kami lebih kepada sensor dan juga fiber laser lah. So berbeza lah sebenarnya bidang kami. Okay. Seterusnya untuk NPA untuk bidang group kami adalah for environment and climate change lah, alam sekitar dan perubahan iklim. And for the SDG, SDG 3, good health and well-being. Lepas tu untuk MOSTI dan MySite adalah for environment and biodiversity, dan juga satu lagi bidang adalah for sensor technology. Okay, and for the KIGA 12, green economy. Okay, next. Pencapaian IKESTA yang lepas, okay, so kami berdaftar pada tahun 2018 lah, so sekiranya ini adalah tahun pertama kami dinilai sebagai IK. So waktu ni kami dapat 3 star dan tahun 2018 ada penurunan sikit dekat sini, 24.6, dan pada 2020 kami merangkak naik balik sikit lah, dapat 3 star semula, dan hopefully kami berharap lah tahun ni ada peningkatan lah juga, because kami ada membuat beberapa pencapaian lah yang terkini yang baru dapat. Okay, so pencapaian semasa, kalau saya refer kepada grant pendidikan ni adalah grant pendidikan total, total grant lah ahli kami. Maknanya ada yang ketua dan juga ada yang sebagai ahli lah. Okay, penerbitan untuk yang tahun 2020 ni sebenarnya adalah yang sudah ada, sudah dapat. Maksudnya kami bukan letak sasaran lah yang ni, maknanya ini yang sudah pun publish. Okay, hopefully kami bercadang untuk menambah lagi lah bilangan pencapaian untuk tahun 2022 ni. Okay, so yang ini sebenarnya saya prepare individual punya pencapaian, tapi tak apalah, saya just go through cepat-cepat je lah dekat sini. Okay, so seterusnya untuk jaringan industri, so buat masa ni kami ada 3 jaringan dengan industri, Highly Merrily 2022 sampai 2024, My Iskandar Sdn Bhd dan juga Dyson. Dan jumlah perundingan setakat ini kami ada 1, 2, 3 dan 4 lah. 3 perundingan ni yang diusahakan oleh Dr. Arni Munira dan 1 perundingan ni oleh Dr. Nani Fazlina. Okay, next membership dan juga collaboration. So kami kebanyakan most of our members dalam grup kami adalah ahli kepada OSM, dan kami memang buat banyak aktiviti lah dengan OSM.
International collaboration dengan Airlangga, CSIR dan juga Ton Dot Tang University lah from Vietnam. Dan MOU, MOA kami ada 3 setakat ni, Politeknik Negeri Lok Sumawwe, Mai Iskandar dan juga Harry Merli. Okay, next. Ni adalah strategi. So sebenarnya untuk projek yang pertama dan projek kedua ni sebenarnya sudah diperolehi lah, sudah dapat untuk tahun ni. Jadi kami berharap dengan 2 projek ni dapat menambahkan bilangan penerbitan kami lah, penerbitan, dan juga daripada sini mungkin boleh mengupah pelajar postgrad lah untuk menambahkan KPI untuk grup kami. Okey, yang ketiga ni adalah Photonics Workshop. Yang ini kami berbincang hari tu dengan OSM, collaborator kami, untuk mengadakan, maksudnya ini adalah perancangan kami untuk tahun inilah, mengadakan satu workshop. Anggaran masa belum decide lagi. So tetapi output daripada workshop ni kami mengharapkan akan share knowledge lah, new findings, dan juga teknologi from expertise daripada seluruh negara, dan juga we plan to buat